Ok, Jeff, botão Jeff. Belum masak lagi. Kak Bibi letak cucu Jeff aku ni. So pagi ni kita cuba nak buat air nak bontok dia ni. Saya suka bontok. Bontok dah masak belum? Alamak, carrot dah habis. Dah bagi kat semua kuda-kuda air. So kita ada. Kenapa buang tomato-tomato ni? Kenapa tak makan tomato-tomato ni? So kita masukkan. Okay. Damnya. Damnya. Dah tak? Semua-semua ke tepi ke tomato ke? Tunggu betul korang ni. Kau sampai kan? Kan nak banyak kan?